Assalamualaikum semua. Kita jumpa lagi dalam video pembelajaran sharing Mandarin, bahasa Mandarin kita. So dalam video ini kita nak sambung part yang kedua tentang sedikit. So yang lepas kita dah belajar tentang sedikit. Sedikit dalam Mandarin kita panggil ialah ETM. So yang ni kita dah belajar. Kita kena tahu macam mana nak sebut ETM tu eh. YIEDIAMTN. So untuk sebutan D di sini kita perlu sebut T I A N, kita sebut E E T N, sedikit. So di sini kita nak bebelkan orang buat cepat sikit. Ha, buat cepat sikit. So kita boleh applykan ayat ini. Okey. So mari kita tengok ayat dia. Mari kita tengok ayat dia di sini. Zuo kuai yi dian. Zuo di sini maksudnya buat, kuai maksudnya ialah cepat. Z kita boleh gantikan dengan C untuk sebut dengan lebih tepat eh, tapi dia tidak 100% tepat. Kita just gantikan dia dengan C untuk bagi orang lebih senang faham. Zuo. Zuo. Zuo maksudnya ialah buat. So UO di sini ialah wo. Zuo. Zuo kuai yi dian. K perlu sebut dengan banyak angin. K kita kena sebut kuat. Kuat, K-U-A-I. Kuat, maksudnya ialah cepat. Zuo kuai yi dian. Kita boleh applykan ayat ini ke office kita, dengan student kita. Pelajar, siapa yang cikgu, dia boleh guna yang ini. Zuo kuai yi dian. Zuo kuai yi dian, buat cepat sedikit. Zuo kuai yi dian. Dan seterusnya, kita ada yang ini. Okey, kita ada yang ni. Shuo man itian. Shuo man itian. Dan kita dah belajar itian ialah sedikit eh. Kita dah belajar itian ialah sedikit dan di sini kita ada ialah man. Kita dah belajar man itian dalam video sebelum ini. Kita di sini ada man itian, perlahan sedikit. Shuo man itian. Shuo di sini maksudnya ialah cakap. Shuo, S-H-U-O. Shuo aja betul-betul. Aja betul-betul eh. Shuo man itian. Cakap perlahan sedikit. Maksudnya untuk speed dia, speed percakapan kita tu kita slow sedikit. Contoh awak baru belajar bahasa Cina, orang Cina tu cakap laju sangat dengan awak, awak boleh guna ayat ini. Ah, tipu ciha. Shuo man yi dian. Shuo man yi dian. Shuo man yi dian, cakap perlahan sedikit. Okey, shuo man yi dian. Dan seterusnya. Okey. So kita ada yi dian di sini ialah sedikit. Okey. So kita mulakan dengan ayat ni. Q I N G ialah cik. Q I N G ialah cik. Cik. Okey? Cik. So cik tu kita kena sebut si yang banyak angin. Cik. Maksudnya ialah sila. Cik. Cik. So Z A O maksudnya ialah awan. Okey, Z A O ialah awan. Z di sini kita boleh sebut C, gantikan C untuk bantu kita sebut dengan lebih tepat. Qing za yi dian lai. So di sini ayat dia qing kita dah belajar. Za maksudnya ialah awan. Okey, yi dian maksudnya ialah sedikit. Sikit. Atau dan yang terakhir kita ada lai. Lai maksudnya ialah datang. Ah. So kita boleh guna ayat ini. Qing zao yi dian lai. Sila datang awal sedikit. So yang ini kita boleh applykan untuk rakan sekerja kita kat tempat kerja. Kita cakap dengan dia, eh, qing zao yi dian lai. Ah, datang awal sikit eh. Ah, qing maksudnya ialah sila. Zao awal, yi dian sedikit, lai datang. Eh, qing zao yi dian lai. Kita cakap dengan dia, sila datang awal sedikit. Qing zao yi dian lai. Okey, so yang ni faham. Dan ayat yang terakhir kita, ha, ni yang terakhir. Dia banyak sikit, dia panjang sikit. So, ha, saya dan Cikgu Zazah explain satu persatu. Okey,
So tadi kita ada belajar ialah qing. Qing maksudnya ialah sila. Okay, qing maksudnya ialah sila, qing. So gei, G-E-I maksudnya ialah bagi. So untuk sebutan G di situ kita boleh gantikan dengan K. So G-E-I bukan gay, kita kena sebut K. G gantikan dengan K untuk sebut dengan lebih tepat. K, K. Qing gei wo. Wo di sini maksudnya ialah saya. Qing gei wo. Okay. Tuo yi dian. Tuo maksudnya ialah lebih ataupun banyak. Okay. D kita sebut T, U O kita sebut wo. Okay. Tuo lebih ataupun banyak. Yi dian kita dah belajar maksudnya ialah sedikit. Dan yang ini shi jian, S H-I ialah shi. J sebut C-I-E-N, kita boleh sebut yan. Jian, shi jian, masa. Okay, shi jian ialah masa. Qing gei wo duo yi dian shi jian. Qing gei wo duo yi dian shi jian. So mari saya ulang, explain. Qing maksudnya ialah sila, okay, bagi. Wo saya. Tuo lebih ataupun banyak. Yitian sedikit. Shijian masa. Shijian, shijian maksudnya ialah masa. Qing gei wo tuo yitian shijian. So yang ni kita boleh guna untuk minta orang, request orang bagi kita banyak sedikit masa. Kita boleh applykan ayat ini. 请给我多一点时间，请给我多一点时间。